Okey? Baik. Jika iqamah dilaungkan ketika sedang mendirikan salat sunat, apa yang perlu dilakukan? Pertama Jika imam tiada di apa ni tiada di dalam masjid. Ha, jika imam tiada di dalam masjid. Jika telah masuk waktu solat dan imam masih belum kelihatan di masjid, menurut madhab syafi'i, ia bergantung kepada jenis masjid. Kalau masjid tu ada imam ratib, kena tunggu imam datang. Ha, kena tunggu imam datang berdasarkan hadis la ya ummu rajul rajulan fi sultanihi atau kama jangan ada seorang lelaki yang menjadi imam kepada orang lain sedangkan orang lain itu berkuasa di tempat dia. So kalau kita pergi masjid orang Ada imam ratib Kita kena tunggu imam ratib keluar Tunggu Okay Baik <tuh> Tapi kalau masjid tu tak ada imam rawatib Tak ada imam ratib Tak ada imam lantikan So Boleh kita ke depan untuk menjadi imam Okay Jadi jangan buat pandai lah Pergi ke masjid Kita pula buat jemaah sendiri Tak boleh ini menyalahi sunnah. Kalau kita buat juga apa jadi? Makro. Tetapi salat khilaf. Ada yang kata salat itu batal. Yang kata salat itu batal kerana dia menggunakan ayat masjid dirar. Ada yang kata tak salat itu makro. Tapi salat itu sah. Ini bagi yang ada imam ratib. Kecuali kalau dia dapat izin daripada imam ratib. So kena minta izin lah. Kalau nak menjadi imam. Ataupun kalau imam tolak kita kan. Kadang-kadang ustaz pergi kuliah, dia ada imam ratib di situ. Tapi imam kata, Ustaz, pergi ke depan lah Ustaz. Saya segan nak jadi imam Ustaz ke belakang. Ustaz jadi imam. So dia boleh pergi. Kerana dia mendapat izin daripada imam ratib. Okey? Baik. Jika iqamah dilaungkan ketika sedang mendirikan salat sunat, apa yang perlu dilakukan? Pertama sekali, saya nak sebut, di sana ada hadis. <laughs> Iza uqimati salah, fala illa al maktubah. Apabila telah diiqamahkan salat, maka tidak ada sebarang salat melainkan salat fardu. Hadis ni clear kan? Nabi kata bila ada iqamah tak ada salat lain lah, salat fardu ya. Tapi bila kita nak implement hadis ini di lapangan yang sebenar, maka ulama berbeza pendapat. Pertama mereka tidak ada khilaf di kalangan mereka kalau kita belum salat iqamah dan kita makruh untuk melaksanakan salat. Ni sepakat. Maksudnya kita duduklah masjid, masuk-masuk aja, tak sempat lagi nak salat, tahiyatul masjid ke, qabliyah ke, makmum dah iqamah. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Maka makruh kita mulakan salat, tahiyatul masjid ataupun qabliyah. Ni makruh. Ni sepakat. Kecuali, yang sepakat ni ada kecuali juga. Kecuali salat raka'atil fajr. Salat sunat dua raka'at sebelum fajar. Nanti kita akan bincang kemudian. Saya nak habiskan yang ni dulu. Selain daripada salat qabliyah subuh, makruh untuk mulakan salat apabila iqamah telah dikumandangkan. Di Yang menjadi khilafnya apabila kita dah salat dah belum selesai salat. Belum selesai muazin iqamah. Tapi kebanyakan di Malaysia ni muazin dia macam beradab jugaklah dia tunggu tengok nak iqamah dia tengok orang. So tak isu sangat. Tapi kalau kat negara Arab benda ni biasa. Muazin kan kena tak tengok orang belakang. Dia terus iqamah. Sedangkan orang masih salat Qabliyah lagi Apa yang perlu dibuat Ada yang kata Dia beramal dengan hadis ni secara mutlak Dia kata bila iqamah je Hang masih dalam salat Batalkan salat Batalkan Batalkan salat Yang kedua Pendapat yang kedua Dia kata tengok Kalau Boleh habiskan salat Sebelum imam bagi salam ha, Boleh teruskan Boleh berhentikan Maksudnya kalau dia tengah solat kan solat Imam solat zuhur Dia kata panjang Empat rakaat solat zuhur ni Aku boleh untuk Angkat takbir bersama dengan imam Sebelum dia bagi salam Dan Dia ada pilihan Nak batalkan pun boleh Nak teruskan solat sunat pun boleh Ni pendapat lah Madhat Syafi'i Pendapat yang ketiga dia kata Kalau dia masih lagi berada Di rakaat pertama Batalkan kalau dia sudah berada di rakaat kedua, boleh teruskan secara segera. Ini satu pendapat mazhab maliki. Syekh Uthaymin ambil pendapat yang kedua ni. Supaya dapat seimbanglah dua. Sunat pun dia tak batalkan. Fadilat apa ni salat dengan imam secara awal pun dapat diamalkan. So tak ada masalah lah untuk kita ambil pendapat yang ni. Okay? Baik. Tapi kalau salat apa ni, qabliyah subuh, Majoriti ulama' dia kata Qabliyah subuh ke Qabliyah maghrib ke Qabliyah isyak ke Sama dengan sunat-sunat yang lain Maksudnya kalau dia Ambil pendapat yang kata Dalam rakaat pertama kena batalkan rakaat kedua Boleh untuk teruskan secara segera Maksud Qabliyah subuh pun samalah So Qabliyah subuh dengan sunat-sunat yang lain tak, tak ada beza Cuma Abu Hanifah kata tak apa Kalau dia datang salat subuh di masjid Imam tengah salat subuh Dia boleh salat Qabliyah subuh di luar. Lepas tu baru dia masuk solat dengan imam tapi pendapat ni hanya pendapat Abu Hanifah tapi pendapat ini tidak sahih kerana menyanggahi dalil menyanggahi dalil yang jelas iaitu nabi kata tidak ada sebarang salat melainkan salat yang salat yang fardu sahaja salat yang fardu sahaja baik